Sampai dekat the light ni. So tengah hari ni kami nak lunch. Okay, so department kami lunch dekat the light. Nanti kita tengok apa ada kat dalam ni. Apa ada kat dalam the light ni, apa punya lunch cream. Ya boy, daging ke? Roasted steak. Roasted steak mushroom soup. Sayang sikit kat mereka. Chicken herbal soup. Pakai glove tangan lim, pegang tangan lim. Jadi sini. Apa tu? Mee soup lah. Mee kari. Ini apa? Mee kari. Parata. Oh. Sampai 2.5. Macam-macam lah. Mixed vegetable, mixed veggie ada. Kumpau chicken. Kumpau ni mengai tak dapat ikan. Seafood, sambal. Oh ni udang galah. Ni elok masak lemak. Oh galah. Buat tau Thai style cream soup. Oh, ikan sip, ikan dah, ikan steam. Dapat Iza lah. Lamb. Lamb. Ini ada apa? Kupang dah. Ikan goreng 3 rasa. Buat tau tepung. Meatball. Daging. Daging ni daging black pepper. Desert-desert dia. Tak emas dah, lima dah. Buat hati. Rojak. Side ni tak tunjuk ni. So ada nasi nasi biryani. Nasi biryani. Nasi. Ini nasi biryani tadi apa? Oh, plain biryani. Ini chicken biryani. Ini lamb korma, korma kambing. Kambing. Sotong masala. Apa rasa macam kita? Ikan goreng sambal. Dalca sayur. Rasa. Oh, nasi kukul. Nasi kukul last. So, ni team kami. Okay, enjoy. Ada yang tak main lagi? Itulah. Alright. Okay, first street. Ni apa, meatball tadi. So, lamb masak apa, grill apa tadi? Black pepper. Ni stick. Alright. Ni dessert. Tadi ada butter sausage. Ada peach. Second round seafood. Yang ni udang ketok ni, udang ketok. Dia bukan udang lipan. Udang ketok ni. Tengok ni. Udang ketok. Dia macam lobster tak lobster lah. Ada lala, ada kupang. Nah, tengok. Ni. Ikan steam Thai style. Kami punya guest main. So guys, mai kami baru nak makan lah. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Okay, dessert. Yang ni lah kita try tengok. Kami orang kampung dia. Lagi setengah jam dah start. Sini ni last janji last. Aiskrim. Aiskrim.
Oh, ice cream makan dalam tu. Kena. Ice cream lah sekarang. Habis lah, 2.5. Ada kat 2.5 lah. Dia daripada 12. 12 ke 12.5 tadi? 12 sampai 2.5 habis. Macam semayang Jumaat. Haa, dah pembaik. So, semua settle lah. Yang paling sempoi kali settle ni. Yang ni tinggal kuah lah. So setakat tu saja kami punya lunch session dekat The Light Hotel. Okay, seberang jaya. Memang sempoi ada punya food semua. Quality first time lunch. InsyaAllah bukan kali pertama kami akan main lagi lah. Okay, dinner dah pernah, breakfast dah pernah. So hari ni aku main lunch pula dengan geng-geng office. Padu.